Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi kita mulakan kelas kita seperti selalu membaca doa doa tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا هجتين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر يا كريم. رب تمم بالخير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Istighfar kita 3 kali. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Alhamdulillah, kita selesai mukadimah pengajian pada malam ini. Kepada sahabat semua, saudara mara, sahabat handai diucapkan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan semoga semuanya saya doakan berada dalam keadaan sihat walafiat dan terpelihara bersegala bentuk musibah, bala bencana dan malapetaka Jadi di negeri Selangor pada petang ini tadi cukup dahsyat bala bencana yang Allah telah turunkan pada petang tadi dalam pukul 6 lebih itu ribut yang cukup kuat di kawasan Shah Alam sehingga menerbangkan bumbung di beberapa tempat, terutama di kawasan satu supermarket di di Shah Alam Alhamdulillah tidak ada kehilangan nyawa tapi banyaklah kemusnahan yang berlaku Jadi kita berdoalah kepada Allah SWT agar Allah tidak menurunkan sebarang musibah dan juga bala bencana ni ke atas Malaysia inilah kerana kita ni mungkin ditimpa oleh ujian yang tak berhenti-henti ni, mungkin kerana berpunca pada dosa-dosa umat Islam khususnya lakukan Jadi Allah Ta'ala nak membersihkan kita daripada dosa-dosa itu, kita kena kembali kepadanya Baiklah, kita sama-sama
Kita niatkan pahala bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim ini kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, serta para sahabat baginda, para rasul, para nabi, para aulia, para syuhada, juga kepada seluruh arwah-arwah kaum muslimin, muslimat, khususnya kepada seluruh ahli keluarga kita, terutamanya kepada kedua-dua orang tua kita. Semoga Allah Ta'ala mengampunkan dosa-dosa mereka dan juga dosa-dosa kita. Semoga Allah Ta'ala meletakkan roh mereka yang telah pergi meninggalkan kita ini dalam kalangan orang-orang yang beriman dan beramal salih. Jadi kita juga memohon kepada Allah SWT dengan kita membaca ayat-ayat suci Al-Quran ini menjadi satu orang kata syifa atau penyembuh bagi segala penyakit yang kita ada, kemudian pembuka segala pintu rezeki, pemberi syafaat kepada kita di hari akhirat kelak. Niat masa membaca Al-Quran ni kena ada niat-niat yang baik-baik. Semoga Allah Ta'ala makbulkan niat tuan-tuan puan. Baiklah, malam ni kita akan mula dengan muka surat 252. 252. Baik, sebelum itu sama-sama kita baca Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, muka surat 252 sahabat semua. Kita akan mula dengan ayat 19 malam ini. Okey, surah Ar-Ra'du juzuk ke-13 ayat 19 Baik, kalau dah bersedia, mohon bantu saya untuk dikongsikan dengan siapa saja kenalan tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat semua yang boleh dicapai yang boleh dicapai. Mudah-mudahan lebih ramai orang yang mengikuti bacaan kita ini, lebih banyak orang mengenal kalam Allah, lebih banyak pahala yang kita akan dapat, insya-Allah. Jadi kepada sahabat-sahabat semua yang baru-baru ni, saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Semoga saudara-saudari yang baru masuk dalam grup ini akan istiqamah seperti orang-orang yang telah lama dalam grup ini. Istiqamah tu maknanya mengikuti pengajian ni secara tetap, tidak ada kejap tak ada macam biskut. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan dengan mengenali grup ini kita terus kekal dalam grup ini, dan kalaulah diizinkan oleh Allah SWT, panjang umur saya dan umur tuan-tuan dan puan semua, kita dapat khatam bersama-sama nanti, insya-Allah. Baik, muka surat lagi sekali 252. Boleh share dengan kawan-kawan page saya ini. Baik, saya ingin bagi tahu sikitlah, page saya ni telah diceroboh. Jadi page yang Sayyidah Umi Jamilah ni, Best Ngaji Sama Dr. Tim, sekarang ni bukan lagi jadi page, sudah jadi Facebook. Jadi sudah bercampur dengan macam-macam perkara. Tak tahulah apa sebabnya. Jadi itu pun puas saya cari link ni, sebab link ni hilang daripada radar. Jadi alhamdulillah berjumpa balik dengan link ini, tapi dah menjadi Facebook, bukan lagi jadi page. Jadi semualah cerita dalam ni akan bercampur-campur, bukan ngaji saja. Yang orang-orang lain punya pun, yang tak ada kena-mengena dengan bab ngaji pun keluar di sini. Segala kementerian keluar dalam dalam saya punya
best ngaji Dr. Tim. Hari ni saya tengok Kementerian Kesihatan, Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Pelajaran, semua keluar dekat sini. Tak tahulah apa dah jadi dengan page saya ni. Saya nak minta anak saya betulkan, tapi takes time sikit lah ya. Mungkin buat yang baru ke sebagainya. Tapi mana pun setakat ini kita boleh mengaji ni, syukur ya. Alhamdulillah. Baik, bersedia semua? Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afaman ya'lamu annama unzila ilaik annama unzila ilaika min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Okay. Tengok dia punya hukum dan makhraj huruf. Afamai, nun mati bertemu ya, kita kena masukkan bunyi nun ke dalam ya disertai dengung idgham ma'al gunnah ya, dengung harakat tuan. Kesilapan yang dilakukan oleh kita kerap kali ialah kita masuk tapi kita tak dengung. Dia akan baca afamai ya'lamu. Itu kesilapan yang kita buat ya. Sepatutnya ialah afamai, dengung dulu ya. Afamai ya, huruf ain jaga makhraj, bukan ya tapi ya ya. Lamu annama. Okay, nun bersabdu, nun bertasydid, wajib dengung, wajib al-gunnah ya. Annama, panjang ma di situ asalnya ya. Alif mad tapi dia bertemu dengan hamzah, dia menjadi panjang mad jaiz ya. Annama unzila, nun mati bertemu zai, masukkan bunyi nun ke dalam zai disertai dengung dua harakat ikhfa haqiqi ya. Okey, ilaika min rabbikal haqq. Okey, ilai ya di sini sifatnya lin, lembut. Ilai kamir. Okay, nun mati bertemu ra, masukkan bunyi nun terus ke dalam ra tanpa ya dengung, tak boleh dengung dekat sini, namanya idgham bila gunnah ya. Idgham tanpa dengung. Mir rabbika, dekat ra ada sabdu, dekat ba pun ada sabdu, jadi dua kali njut ya, dua kali njut. Jangan baca mir rabbikal haq ya. Tapi kita kena baca mir rabbika ya. Sebab dua ni ra ada dua, ba pun ada dua. Mir rabbikal, alif lam qamariyah, bunyikan lam yang mati dengan jelas. Haqqu, okay, huruf qaf ada dua, maka kita baca terkejut ya, baca njut. Mir rabbikal haqqu, haqqu kaman, kaman. Okay, nun mati bertemu ha, tak boleh dengung, nampak ni tanda mati. Bila nun tu ada tanda mati, dia bertemu dengan huruf izhar, menunjukkan tak boleh dengung sebab buktinya ialah dia ada tanda mati. Yang ini nun juga tapi tak ada tanda mati. Nampak? Ni ialah ikhfa ya. Okey, kaman huwa a'ma. Ha di sini ha simpul, jangan sebut huwa tapi sebut huwa dalam ya. A'ma. Okey, huruf ain di sini mati, huruf sebelumnya hamzah. Jadi bunyi dia ialah a'ma, bukan a, bukan a'ma. Kalau a'ma dua-dua ain ni, satu hamzah, satu ain. Buka mulut perempuan. Kaman huwa a'ma. Ya. Kita berhenti di sini, hukumnya mad asli sahaja perempuan ya. Tapi kalau kita baca wasal, baca sambung, dia jadi mad jaiz ya. Kerana alif mad ini tadi bertemu dengan hamzah ya. Jadi tapi kalau kita berhenti, tak salah berhenti kerana ada tanda jim ini ya. Jim kecil ni waqaf ya.
jaiz, maknanya boleh berhenti dekat sini. Jadi kalau berhenti bacaannya 2 saja, ya. Tapi kalau baca wasal sambung, bacaannya jadi 4 hingga 5. Boleh faham, ya? Boleh faham yang baru? Tolong bagi respon, ya. Yang saya bertanya bagi yang barulah, orang lama memang dah faham dah, ya. Tolong respon bagi yang baru. Boleh faham tak? Kalau kita berhenti, dia cuma jadi mat asli sahaja. Dia balik kepada hukum asal dia, ya. Tanda panjang ini menunjukkan bahawa gunanya bila kita baca wasal, baca sambung, ya, maknanya, ya, alif mat ini bertemu dengan hamzah, maka kita kena wajib membacanya pada kadar 4 hingga 5 harakat kalau mengikut, ya, kita punya kita punya ilmu tajwid, kita mengikut riwayat Hafs an Asim, ya. Tapi kalau setengah-setengah riwayat tu dia tak kata mat jaiz tu 4 hingga 5, tapi kita memang mengatakan 4 hingga 5, ya. Kita mengikut riwayat dia. Kenapa pula Puan Syarah kacau pula line, ya? Okey, alhamdulillah. Innama nun bersabdu wajib dengung, perempuan wajib al-gunah 2 harakat, ma asli, ya tazakka, ya, huruf kaf di sini dia mati, ya, satu lagi berbaris sebab ada 2 kaf kat sini, maka kita kena baca terkejut atau penjut, ya. Innama yatazakka, yatazak, huruf zal di sini sentil ke lidah. Innama yatazakkaru ulul albab. Okey, ulul, nampak tak sini? Ya, jangan nampak waw ni, waw dengan alif ni jadi mak badal, bukan, ya, kerana nampak tak waw ni warna dia kelabu. Maknanya dalam tulisan dia wujud, ya, memang menjadi satu, orang kata satu kemestian menulis, ya, macam kita tulis Jawi, ya, memang kena ada, ya. Apa nama wawnya tu, siapa tahu? Ulul, ya, jadi jangan baca ulul, ya, sebab ini ada tanda bulat di atas ni. Bila tanda bulat maknanya dia tidak dibaca, tuan-puan, ya. Maknanya kita tak nampak, seolah-olah di sini waw ni tidak ada, ya. Begitu juga waw yang ini. Sebab itu kita baca sini tak boleh panjang, kita terus baca ulul albab, bukannya ulul, bukan, ya. Ulul albab. Okey. Jadi sini alif lam, di sini alif lam qamariyah, jadi jelaskan bunyi dia. Bunyi lam yang mati ni, ya. Alif lam di sini, lam di sini kita juga kena jelaskan bunyi lam yang mati. Jangan lantun, ya. Bukan kata orang tua je yang lantun. Kadang-kadang budak-budak pun bila dia baca terlampau lenggok sangat, dia akan baca ulul albab. Tak boleh baca ala, albab. Okey. Dan kita berhenti dengan mad arid li sukun dan bunyikan ba yang kita matikan di hujung ni. Oh iya ke? Suara saya putus-putus. Betul ke? Orang lain macam mana dengar suara saya? Puan Hasiah, Puan Mahendran, Puan Umi Kalsom, macam mana suara saya putus ke? Sutirah kata suara saya putus-putus. Okey, ya? Tak putus. Jelas. Sutirah, you kena ubah tempat duduk tu. Sutirah daripada Kuala Lumpur ke daripada Ipoh? Sebab kadang-kadang cuaca, Okey. Jadi bila kita berhenti di sini, tuan-puan, dia jadi mad arid lis sukun. Kemudian kita matikan ba di sini, maka ba ni tak ada baris, dia jadi bunyi albab, ya. Jadi bila bab di sini kita matikan, maka qalqalahnya mesti kita jelaskan dengan lebih kuat kerana dia berada di hujung, ya. Ini namanya qalqalah kubra, ya. Ulul albab. Gitu, ya. Lantunannya kuat sikit. Allazina yufuna bi'ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq ولا ينقضون الميثاق
bunyi qa ujung dia. Alladhi, alif lam di sini alif lam syamsiah. Okey, lanjut pada lam ada dua. Dhi sentil lidah. Na yu dua harakat ma asli. Na yu fu yu dua harakat. Fu juga dua harakat ma asli. Nabi'ah. Okey, huruf ain tuan-tuan puan jaga ya. Ya, bukan bunyi dia tapi dalam ya. Simple ya. Dillah, alif lam di sini alif lam syamsiah, masukkan bunyi dal terus ke dalam lam ya, disertai dengan jud. Lam di tengah-tengah, lam pada lafaz jalalah dibaca tipis kerana dal berbaris di bawah ya. Hi wala, di sini simpul dalam bunyi dia. Wala, la dua harakat. Yang qudu, nun mati bertemu qaf, masukkan bunyi nun ke dalam qaf disertai dengung dua harakat. Ikhfa hakiki ya. Wala yang kudu, qaf tebal tuan-tuan ya, jangan baca wala yang kudu, bukan kudu bunyi dia ku ya. Wala yang kudu, du pun tebal, jangan baca du ya, tapi du tebal ya. Wala yang kudunal mithaq. Okay, nal alif lam qamariyah, bunyikan lam yang mati tanpa lantunan. Mi mat asli dua harakat. Saq. Okay, mat arid li sukun ya. Sebab sebelah tha ni ada alif mat ya. Jadi sini ialah asalnya mat asli ya. Tha alif di atas sa. Tapi oleh kerana kita matikan huruf yang ujung ni, qaf ni tak ada baris, kita buang barisnya, kita matikan, maka dia berkembang menjadi mat arid li sukun. Jadi boleh baca dalam 3 wajah ya. Boleh baca 2, boleh baca 4, boleh baca 6, dan oleh kerana huruf qaf adalah huruf qalqalah, maka bila kita matikan di hujung, kita kena lantunkan dengan lantunan yang agak keras kerana qalqalah kubra ya. Okey. Wala yanqudunal mithaq. Gitu ya. Huruf sa tuan-tuan ya, jangan baca misaq, tak betul, itu huruf sin, ini huruf sa. Mithaq, sa ya. Okey. وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. Walladhi, wal alif lam di sini alif lam syamsiah, masukkan bunyi waw terus ke dalam lam ya, disertai dengan jud. Lam ada 2. Ladhi, dhi sentil lidah, dhi dua harakat ma asli. Na yasilu. Okey, huruf sad tebal walaupun baris bawah, kerana makhraj huruf sad adalah huruf isti'la ya. Dia kena baca tebal. Walladzina yasilu, bukan na yasilu, bukan silu, tapi si ya, tebal ya. Lu mat asli dua harakat. Nama ma di sini asalnya alif mat ini mat asli sahaja, tapi dia bertemu dengan hamzah ni, maka bacaannya menjadi mat jaiz panjang ya, 4 hingga 5 harakat. Amarallah. Okey, amarallah. Okey, alif lam di sini alif lam syamsiah, masukkan bunyi ra terus ke dalam lam disertai dengan jud. Lam di tengah-tengah, lam pada lafaz jalalah dibaca tebal kerana ra berbaris di atas ya. Jadi jangan baca ma amarallah,
tipis tu, kena tebal lagi. Ma amarallah, ya. Hu bihi. Nampak ni ekor ya ni, di atasnya ada tanda melentang. Makna sini bukan maksilah qasirah, tapi maksilah tawilah. Ya, ada yang bertanya macam mana jadi maksilah tawilah berbanding maksilah qasirah. Senang saja nak kenal dia maksilah, ya, qasirah berbanding dengan maksilah tawilah, senang saja nak kenal. Ya, dalam Al-Quran kita ada resam Usmani ni, pertamanya dia ada ekor ya ataupun waw kecil. Okey. Itu ialah maksilah qasirah tanpa ada tanda yang panjang ni. Ya. Tanda yang panjang ini hanya muncul apabila maksilah ini bertemu dengan hamzah. Ni. Ya. Jadi dia baca kena baca panjang, ya. Lebih panjang daripada 2, maknanya sampai 5 hingga 6, ya, boleh. Okey. Ma amarallahu bihi ayyufal. Nun mati bertemu ya, masukkan bunyi nun ke dalam ya, disertai dengan dengung 2 harakat, ya. Jadi mat di sinilah idgham ma'al guna, ya. Jangan baca ayyusala, masuk tapi tak dengung, kena dengung, tuan-puan, dengung baru sempurna idgham ma'al guna, ya. Ma'a tu maknanya dengan, ya, gunah tu dengung, ya. Jadi ayyusala wa yakhshaw, wa yakh, huruf ya tak tebal, yang tebal kha, wa yakhshaw. Okey, shim di sini jaga, bunyi dia bukan saw tapi syaw, ya, bunyikan tafashi pada huruf shim, ya. Dan waw di sini adalah sifatnya lin, maka bacaannya lunak. Wa yakhshaw, wa yakhshawna rabbahum. Ra tebal, jangan baca rabbahum, tapi kena baca rabbahum, tebal, ya. Ba di sini ada 2, maka kita kena baca njut. Rabbahum. Okay, ha di sini ha simpul, jaga bunyinya. Mim mati bertemu dengan waw, tak boleh dengung, izhar syafawi. Wa ya kha. Jangan baca wa ya kha, bukan kha, bunyi dia kha, tuan-tuan. Macam mana kita sebut huruf kha? Ya, kena macam itulah cara membacanya. Jangan baca wa ya kha pula, ya. Wa ya khafu, kha sini 2 harakat ma asli, fu juga ma asli. Nasu al-hisab. Su'a ni sebenarnya, ya, satu perkataan, maka dia adalah mad wajib, ya, mad wajib muttasil. Okey, 4 hingga 5 harakat juga. Al alif lam qamariyah, bunyikan lam yang mati dengan jelas. Hisab, berhenti dengan mad arid disukun, dan bunyikan lantunan pada huruf ba yang kita matikan di hujung ni, ya. Ini dikatakan qalqalah kubra kerana dia berada di hujung, ya. Jadi jangan baca sambil level, perempuan, ya. Ada yang takut sangat nak bunyikan dia punya qalqalah tu. Kena baca betul-betul, ya. Jangan baca wa yakhafuna su'al hisab. Macam tu tak boleh, ya. Kita kena baca wa yakhafuna su'al hisab. Gitu, ya. Bunyikan b gitu, ya. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ata ulaik
ulaika lahum uqbad dar. Okay. Walladhi, wal alif lam di sini alif lam syamsiah, ya. Okay. Lanjut pada lam ada dua. Zi di sini sentil kali dan umpuan. Ladzi, dua harakat. Nasabaru, sad tebal. Jangan baca sabaru, sabaru, Ru pun tebal, kena ra. Baris depan kena baca tebal, Okay, kemudian dia mati pada ba, maka kita kena lantunkan dia dekat sini. Lantunan kecil, qalqalah sughra. Jadi bacaan dia, walladzina sabarub, barub. Begitu, ya. Qalqalah sughra. Sabarub tiwa. Ghain di sini huruf isti'la, tuan. Jangan baca sabarub tiga, bukan tiga tapi tiga. Ra bunyi dia. Okey, di sini ra di sini panjang 4 hingga 5 harakat, mak wajib. Awajhi. Okey, jim di sini mati di tengah-tengah kalimah juga qalqalah, ya. Berturut-turut kita jumpa qalqalah. Ini satu qalqalah sughra, ini satu lagi, jim mati juga qalqalah sughra, ya. Wajh. Jangan baca wajhi rabbihim, bukan bunyi dia wajh, tapi bunyi dia wajh. Wajhi rabbihim. Ra, ya. Ba ada dua, maka kita baca jud. Bihim, ha di sini ha simpul dan mim mati bertemu dengan waw, tak boleh dengung, izhar syafawi. Wa aqa, qa ni tebal, jangan baca wa aqa, tapi baca wa aqa. Qa dua harakat. Mussalah, masukkan bunyi mim terus ke dalam sad disertai dengan jud. Di atas sad ada sabdu, maka kita kena jud, ya. Ini dinamakan idgham syamsiah ataupun alif lam syamsiah. Nampak tak waw dekat sini? Bila ada waw bukan panjang, perempuan. Warna dia pun tak terang, kelabu, dan sebelahnya ada tanda bulat, menunjukkan bahawa dalam tulisan ada, dalam bacaan tidak ada. Jangan pula baca wa aqamu, bukan baca wa aqamu, sebab mim ini bersambung dengan sad, jadi pendek, ya. Wa aqamus salah, la dua harakat, ya. Ini pun sama, jangan nampak ni waw ni, waw ziyadah ni dia kata ni adalah waw ada baris, jadi dia pun baca wa aqamus salah, wa bukan wa, ya. Ini bukan waw yang ada baris, tapi ini adalah waw ziyadah, maknanya rumah dia di sini ialah alif ini, ya. Alif kecil ni. Untuk meletakkan alif ni memang macam ni cara tulisan solat, ya. Okay. Wa aqamus salata wa anfaqu, wa anfaqu, nun mati bertemu fa, kita kena sorokkan bunyi nun ke dalam fa disertai dengan dengung, ya, iaitu ikhfa haqiqi, ya. Okey, saya nak tanya sikit Puan Halimah. Puan Halimah Haji mana ni? Mengaji dengan Ustazah Habibah ke Puan Halimah? Wa anfaqu, ya. Qu di sini tebal, ya, perempuan. Jangan baca wa anfaqu, bukan faku tapi faqu, qu tebal, ya. Okey, dua harakat. Mimma, mim di atasnya ada tasydid. Ya, jadi kita kena apa? Kita kena dengung, setiap mim yang bertasydid ataupun bersabdu ataupun nun yang bersabdu wajib didengung dua harakat, ya, iaitu wajibal guna, ya. Tepat sekali Puan Nurisha, Puan Hasya, Puan Siti Fatimah, ya. Saya bersyukur, dalam grup saya ni ada 3 Fatimah termasuk saya. 2 Siti, 1 tak ada Siti, ya. Popular lah nama Fatimah ni, ya. Tahniah kepada orang yang nama Fatimah ni. Ada geng saya, Wa anfaqu mimma, dengung perempuan, ma dua harakat. Ra ni ra tebal, ra tafkhim, kena baris atas. Jangan baca razaqnahum, bukan razaq tapi ra. Mimma razaqnahum,
Okay, huruf qaf adalah huruf qalqalah. Jadi kita kena lantunkan dia perempuan ya. Mimma razaqnahum. Jangan takut nak lantun perempuan ya. Dia tak putus. Lantunan dia tak putus. Ini namanya qalqalah sughra. Jangan baca sampai tercekik putus pula ya. Mimma razaqnahum. Na duhakat hum. Mim mati bertemu sin. Tak boleh dengung. Izhar syafawi. Sirrau. Okay, huruf ra' sini tuan-tuan ada dua. Sebab itu ada sabdu di atas dia. Okay, jadi kita kena baca njut. Sirrau. Okay, tanwin baris dua di atas bertemu dengan waw. Maka kita kena baca dengung perempuan ya. Sirrau. Rau. Dengung harakat. Wa'ala. Huruf ain jaga makhraj. Ya, jangan baca wa'ala, tapi baca wa'ala. La, dua harakat. Niyatau. Tanwin bertemu dengan waw. Sama macam ini, serupa. Tanwin bertemu waw. Masuk dan dengung. Idgham ma'al guna ya. Wa'alaniyatau wa yadra'u. Dal lagi satu, huruf qalqalah lagi, jumpa. Ya, kita kena lantunkan dia. Wa yada. Okey. Dan dal tu dia tak tebal nampak ya, dia lembut saja. Wa yada. Sentil lidah. Ra ni ra tebal. Jangan baca ra'u tapi ra'u. وعلانية ويدرأ ya, di sini mat badal tepat sekali ya. Baik, alhamdulillah Puan Halimah kata dia ramai dengan ustazah mengaji sebelum ni, bagus ya. Jadi ini mantapkan lagi bacaan ya Puan Halimah. Okey. Wa yadra'u. Di sini mak badal dua harakat. Nabil hasanatis sayyi'ata ulaik. Bil alif lam. Di sini alif lam qamariyah. Jangan lantun perempuan ya. Matikan terus bunyi lam ini, angkat ke langit dan hilang dalam mulut. Bil, bukan bila. Bukan bila ya. Bil hasanati. Ha di sini ha pedas, jangan tebal. Sanatis. Okey, huruf ta di sini terus masuk ke dalam sin disertai dengan jud. Ini dinamakan idgham syamsiah ataupun alif lam syamsiah ya. Okey, di atas sin ada tasydid maka kita kena baca jud, di atas ya juga ada tasydid juga kena baca jud ya. Jadi bacaan dia bil hasanatis sayyi'ata. Sayyi'ata. Dekat ya ni tadi, oleh kerana ya ni ada dua, satu ya yang mati, satu ya berbawah kan, maka ya yang mati tu kita kena baca lunak. Sebab itu saya baca walaupun ada tasydid, lunak tetap lunak ya. Okey, bil hasanati sayyi'ata. Kita tak baca sayyi'ata, tapi kita baca jud. Sayyi'ata ulaika lahum. Ya, ulaika mad wajib. Ya, sama seperti tadi, peranan waw di sini ada dalam tulisan, tiada dalam bacaan. Jangan baca ulam, bukan ya. Ulaika. Ya, mad wajib. Lahum, ha di sini ha simpul, jadi bunyinya daripada halqum. Lahum, mim mati bertemu ain ya, kita kena jelaskan bunyi mim mati tanpa dengung, izhar syafawi. Uqa. Okey, huruf qaf ini mati di tengah-tengah kalimah, qalqalah sughra. Lahum uqa baddar. Ya, baddar ya. Alif lam di sini alif lam syamsiah, masukkan bunyi ba terus ke dalam dal disertai dengan jud, dan di atas dal ada tasydid, maka kita tahu bahawa ada dua dal, dan jaga makhraj dal tuan-puan. Jangan tebalkan dia, jangan baca uqbadar. Tebal tu tak boleh macam tu ya. Kita kena baca lembut. Lahum uqbadar. Dar, sentil lidah ya.
Okey, dan ra sini bila berada di hujung, bila dia jadi mad arid disukun, kita berhenti, kita matikan ra ni. Bacanya tebal ke tipis? Tebal ke tipis? Ya, bacanya tebal ya. Tebal walaupun dia baris bawah, kita kena ingat apabila kita matikan dia, ra ni tak ada baris. Bila tak ada baris, dia mengikut kepada ya alif mad ataupun huruf sebelumnya yang berbaris di atas. Jadi bila mengikut kepada ini, kita tahu bahawa bila ra ini mati huruf sebelumnya baris atas, maka kena baca tebal ya. Okey. Uqbadar ya. Okey. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Tak sampai nafas saya. Sekali. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Okey. Jannah, nun bersabdu ataupun nun bertasydid, wajib dengung, 2 harakat. Ya. Wajib al-ghunah, na, mad asli, tu'adnin. Okey, dal ya, bila dia mati di tengah-tengah kalimah, qalqalah, surah ya. Baca ada. Jangan takut nak lantun, tapi jangan tebal sudah ya. Kerana kalau tebal dah jadi bukan huruf dal ya. Ada. Cuba sebut. Di rumah sebut seorang-seorang. Ada. Ya. Bukan ada. Itu kasar bunyi dia. Jadi tebal dal tu. Dal tu sebenarnya huruf lemah. Ya. Jannatu adni. Ini. Okay. Tanwin bertemu dengan ya. Masukkan bunyi tanwin ke dalam ya. Disertai dengung. Idgham ma'al gunnah. Ya. Ni yada. Ini satu lagi dal mati di tengah-tengah kalimah sama seperti ini, maka kita kena lantunkan dia ya. Qalqalah surah lagi. Yadkhulunaha, huruf kha tebal perempuan, jangan baca khulu. Nanti tak keluar makhraj kha tu. Kha ya, khu ya. Adni yadkhulunaha. Ha di sini ha simpul, mad asli. Wa man, nun mati bertemu sad, kita kena masukkan bunyi nun ke dalam sad disertai dengung, 2 harakat, ikhfa haqiqi. Wa man salaha min salaha. Ya. Salaha, huruf sa ni tebal, ha ni huruf ha pedas. Jadi jangan tebalkan dia kat sini ya. Huruf sa saja yang tebal. Wa man salaha min aba. Okey, nun mati nampak ni ada tanda mati, menunjukkan tak boleh dengung, bertemu dengan huruf izhar halqi ya, iaitu huruf hamzah ya. A di sini mak badal, 2 harakat, baihim ya. Baihim ni adalah mad wajib ya, 4 hingga 5 harakat. Ihim, ha di sini ha simpul, jaga bunyi dia. Mim mati bertemu waw, tak boleh dengung, izhar syafawi ya. Wa azwajihim, wa azwajihim. Tuan-tuan puan, ingat ya, huruf zai bukan huruf qalqalah. Jangan baca wa azza, bukan banyak bunyi dia wa azza. Ramai juga orang yang salah baca, dia lantunkan, tak boleh ya. Zai bukan huruf qalqalah, tak boleh lantun ya. Jadi maknanya kita baca tu terus hilang. Wa azwajihim ya.
Jihim har sini ha simpul ya. Mim mati bertemu dengan waw, kita kena masuk tanpa dengung ya. Izhar syafawi tak boleh dengung. Tapi mim ni kena tutup mulut, jangan pula terbuka mulut ya. Wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Ya, sifat mim kena tutup mulut ya. Menyebut mim. Wadzur, huruf dzar sini, huruf dzal di sini kena sentilkan lidah. Wadzur. Ya, kalau tuan baca wazur, itu makna huruf zai yang keluar. Ini huruf dzal ya. Wadzurriyatihim. Ya, ra sini ada dua, maka kita baca njud. Ya pun ada dua, baca njud. Wadzurriyatihim. Ya di sini mad asli. Satu ya mati, satu lagi ya baris atas ya. Wal malaikah. Wal alif lam qamar ya, bunyikan lam yang mati tanpa lantunan. Wal malaika ya, malaikah di sini mad wajib ya, kerana hamzah berada dalam satu kalimah dengan lam mad ini ya. Jadi ya, kena baca panjang 4 hingga 5 harakat. Nama hukumnya mad wajib muttasil ya. Wal malaikatu yad. Ini lagi lembut ya. Dal dengan ya. Ya ni memang huruf istifah, huruf ringan ya. Yad. Okey, sentilkan lidah perempuan dan lantunkan dia. Yad. Ya, lembut saja. Khulu, kha ni tebal. Khulu, lu harakat asli. Na'alaihim. Ya, di sini sifatnya lin. Jadi bacaannya lembut. Alaihim. Okey, di sini ha simpul dan mim mati bertemu mim, idgham mislain, wajib dengung ya. Nun mati bertemu kaf, sorokkan bunyi nun ke dalam kaf disertai dengung, ikhfa hakiki. Jadi bunyi dia bukan mingkul, tapi bunyi dia ming, M-I-N-G, ming ya, dengung. Alaihim kulli. Okay, lam ada dua, maka kita baca njud. Kulli bab. Okay, bab. Ini kena lantun dengan lantunan yang agak kasar ataupun agak kuat, itu qalqalah kubra. Dan kita berhenti di sini mad arid lis sukun ya. Jadi jangan salah faham. Mad arid ni sebenarnya petua dia satu saja nak tengok mad arid ni. Ya, itu asalnya mad asli. Macam ba alif ni kan mad asli. Ya. Tapi dia jadi mad arid apabila kita matikan huruf di hujung ni, kita berhenti. Kalau kita tak berhenti, bukan mad arid. Dia jadi mad asli saja. Ya. Maknanya kalau saya baca macam ni, min kulli babin, mana ada panjang? Bab. Tak ada kan? Jangan pula main-main pula. Min kulli babin. Tak boleh ya. Nak berhenti. Min kulli bab. Bila berhenti situ qalqalah kubra ya. Okey. Saya harap yang baru khususnya boleh faham ya. Orang yang baru mengaji lah. Orang yang dah lama mengaji tapi mengulang di sini rasanya dah mahir dah ya. Baik, saya nak tanya Puan Halimah. Siapa yang Puan Halimah Haji Manan? Macam mana boleh masuk dalam grup? Boleh tak cerita sikit? Boleh kan? Boleh saya baca. Ya. Sebab daripada nilai kan? Nilai ni tempat tinggal saya yang lama. Ya. Satu-satunya wakil nilai. Dua orang. Ada dua orang nilai daripada nilai. Ya. Nilai Negeri Sembilan. Ya. Baik. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Salamun alaikum bima sabartum. Fani'ma uqbad dar. Okey. Salah la di sini ma asli mun. Nampak ni tanwin ni ya, baris dua di hadapan ya. Kalau dia ni bukan izhar, dia punya tanda tanwin ini dia dua-dua waw tu ke bawah. Saya bagi contoh, ada tak ada kat sini? Setakat ni tak jumpa lagi ya. Tapi kalau dia ni adalah izhar, nampak tanwin ini. Tanwin ni satu waw ni ke bawah, satu waw ni ke atas, terbalik ya.
menunjukkan tak boleh dengung. Ini tanda dalam Al-Quran Rasam Usmani. Kalau dulu-dulu tak ada, Quran dulu tak ada. Jadi menunjukkan bahawa dengan tanda macam ni kita boleh tahu. Berjumpa saja tanwin ni macam ini punya kedudukan, maknanya tak boleh dengung kerana dia bertemu dengan huruf izhar iaitu ain. Boleh faham Alaikum. Di sini sifatnya lin, lembut Alaikum. Okey. Mim mati bertemu ba, ikhfa syafawi. Tuan-puan, masukkan bunyi mim ke dalam ba disertai dengung, 2 harakat, ikhfa syafawi. Okey. Bima ma asli 2 harakat, sabarutum. Sa ni tebal, jangan baca sabartum kena baca sa. Sabarutum, sabarutum. Ra ini bila dia mati huruf sebelumnya baris atas kena baca tebal. Jangan baca sabartum, bukan bar bunyi dia tapi sabarutum. Okey. Fa ni'ma uqbadar. Fa ni', jangan baca fani', bukan fani' tapi fani' ain yang mati sini dan nun jangan bunyi sengit pula fani' pula fani' ma'uqa. Okey, huruf qaf mati di tengah-tengah kalimah, kita kena lantunkan dia dan agak keras walaupun lantunannya kecil tapi agak keras bunyinya. Kenapa agak keras? Kerana huruf qaf adalah huruf isti'la macam huruf dal bukan huruf isti'la, sebab itu kita tak susah nak menyebutnya. Tapi kalau huruf isti'la ni huruf qaf ni huruf yang tebal, jadi kita menyebut pun agak bunyi kasar fa ni'ma uqbadar. Bad sentil lidah puan, masukkan ba ni terus ke dalam dal tanpa membunyikan alif lam, dinamakan idgham syamsiah atau alif lam syamsiah. Dan bila kita berhenti di sini pastikan kita sebut dal ni betul-betul, jangan tebal. Uqbadar. Dan kita berhenti dengan mad arid li sukun. Dan macam mana baca ra di hujung ni? Tebal ke tipis? Walladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Okey. Wallazi, wal sini alif lam syamsiah, masukkan bunyi wa terus ke dalam lam disertai dengan jud kerana di atas lam ada syak tasydid zi di sini sentil lidah perempuan 2 harakat. Na yang nun mati bertemu qaf, sorokkan bunyi nun ke dalam qaf disertai dengung dengung 2 harakat, ikhfa haqiqi yang bunyi dia yang yang bukan yan. Eja betul nun mati di atas yan, eja bunyi yan, tapi bila dah masuk saja tajwid dia tak boleh bunyi yan tapi bunyi dia yang dan tebal, bukan ringan sebab kita bertemu dengan huruf isti'la. Jadi walladzina yang qudu, du di sini mat asli dan tebal perempuan na'ah. Okey, ha di sini ha simpul dallah alif lam syamsiah dan lam di tengah, lam pada lafaz jalalah dibaca tebal. Hi min ba, nun mati bertemu ba, tukarkan bunyi nun mati kepada bunyi mim iqlab bacaannya dengung 2 harakat.
Ba'di mim al-asli. Tha juga mak asli. Sentil kali dah. Qihi. Di sini mak silah qasirah. Wa yawqa. Okay, huruf qaf sini mati. Qalqalah surah. Ta'u. Ta tebal. Wa yaqta'u. Mak asli. Nama. Ma panjang kerana pertemuannya dengan hamzah ya. Mad jaiz. Amarallah. Ya, amarallah tebal ya. Alif lam di sini alif lam syamsiah dan lam di tengah-tengah di sini dibaca tebal, itu lam pada lafaz jalalah kena ra berbaris di atas ya. Hu bihi ayyusal. Bihi di sini mak silah tawilah panjang ya tuan-tuan, baca panjang. Ya. Ayyusala, nun mati bertemu ya, masukkan bunyi nun ke dalam ya disertai dengung, idgham ma'al gunah. Ayyusala wa, sa ni tebal, jangan baca salah, baca sola ya. Wa yufsidu, yuf, okey, bunyikan hamas pada fa, wa yuf ya, keluar angin ya. Sidu, du di sini sentil lidah, du harakat asli. Nafil alif lam qamariyah. Au ra sini ra tebal, au ya. Jangan baca ar, bukan bunyi ar tapi bunyi dia au ya. Bi ulaik, ulaika ni panjang 4 hingga 5 harakat, mad wajib. Lahumul lahumulla, mul sini alif lam syamsiah, masukkan bunyi mim terus ke dalam lam disertai dengan jud. Lam ni ada 2 sebab itu kita baca jud. Lahumul ya. La ain mati la dalam bunyi dia la, jangan baca la tapi la ya. Natua walahum, ha sini ha simpul dan mim mati bertemu sin, tak boleh dengung, izhar syafawi. Su'uddar ya, ud alif lam di sini alif lam syamsiah ataupun izhar ataupun idgham syamsiah, masukkan bunyi hamzah ni terus ke dalam dal disertai dengan jud. Atas dal ada tasydid dan kita berhenti dengan mad arid sukun dan ra yang kita matikan di hujung ini. Kita kena jelaskan bunyinya dengan tebal bukan tipis ya, walaupun baris bawah, kerana baris bawah sudah tidak berfungsi apabila kita berhenti ya. Tapi kalau kita baca terus wasal, of course ra ini tipis kerana dia bertemu dengan alif lam ni ya, baris bawah, maka kena baca tipis. Jadi maknanya kalau kita baca terus walahum su'uddarillah, rillah ya, tipis. Tapi oleh kerana sini ada tanda ni, maka kita berhenti lagi baik. Dan bila kita berhenti, kita kena tahu ra ini kena baca tebal kerana kita matikan dia. Walahum su'uddar ya. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirah wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Okay. Allah tebal alif lam kita kena baca tebal lam pada lafaz jalalah ni kerana alif ni berbaris atas Okay, huyab. Okay, bar sini mati di tengah halimah, kena lantunkan dia. Kalau surah sutur. Okay, tur di sini alif lam, di sini alif lam syamsiah. Masukkan bunyi ta terus ke dalam ra, disertai dengan jud. Nah, ra di atas ra ada tasydid. Jadi bunyi dia ya besutur, tebal huruf ta Allahu ya besutur
rizqa tebal, liman yasha. Nun mati bertemu ya, masukkan bunyi nun ke dalam ya disertai dengung, idgham ma'al guna ya. Yasha wa yaqdir. Ya. Sini mad wajib ya, panjang 4 hingga 5 harakat. Wa yaqa. Okey, huruf qaf mati di tengah-tengah, qalqalah sughra, dir ya, wa yaqdir ya. Dan bila kita matikan perempuan, kita kena baca tipis ya, tak boleh baca tebal. Kalau ikut peraturan ra depan ru baca tebal, tapi oleh kerana kita buang baris ini, kita beri tanda mati dekat sini, kita berhenti, maka dia automatik mengikut baris kepada huruf sebelumnya. Jadi bacaan dia wa yang qadir, bukan wa yang qadir, bukan tebal ya. Tapi kalau kita baca wasal, baca terus tebal. Contohnya liman yasha'u wa yaqdiru diru wa farihu, kan tebal kan, tapi kita berhenti, jadi bacaan dia jadi tipis ya. Ra ni istimewa, huruf istimewa ya. Kadang-kadang tebal, kadang-kadang tipis, tengok kepada huruf sebelumnya dan juga baris sebelumnya. Okey, wa farihu, ra sini ra tarqiq, ra tipis, hu di sini ha pedas, hu mad asli. Bil haya, bil alif lam qamar ya, haya ya harakat mad asli. Tid dunya, tid alif lam syamsiah. Masukkan bunyi ta terus ke dalam dal disertai dengan jud ya, jud. Ya, kena di atas dal ada tasydid. Jadi kita kena baca sini tuan-puan, jaga dal ni makhrajnya lembut ya. Bil hayati dunya. Okay, nun mati bertemu ya, tak boleh dengung, sila tulis hukumnya. Wa mal alif lam qamariyah ya. Tak boleh dengung dan tak boleh lama-lama ya. Tak boleh lantun ya. Wa mal, tak mau baca wa mal. Wa mal haya, haya, ha sini ha pedas ya ya, dua harakat asli. Tud dunya, tud ya, alif lam di sini alif lam syamsiah. Masukkan bunyi ta terus ke dalam dal disertai dengan jud. Dal ada dua dan nun bertemu dengan ya. Sekali lagi tak boleh dengung, izhar mutlak ya. Okey, izhar mutlak, bacaannya terang nyata tanpa dengung ya tuan-puan. Fil akhirah, fil alif lam qamariyah. A di sini mad badal khirah, huruf kha ni walaupun baris bawah tetap tebal ya. Khirati illa, ra tebal, illa lam ada dua, maka kita baca jud la dua harakat. Mata ya, huruf ta di sini tipis, jangan tebal kan jadi mata, bukan mata tapi mata ya. Okey, berhenti dengan mad arid disukun dan bunyikan ain yang kita matikan di hujung ni dengan jelas ya. Jangan baca illa mata ya, tak baca macam tu, illa mata ya, bunyikan ain itu ya. Okey. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ. Wayaku tebal, jangan baca wayaku, bukan ku tapi ku ya. Lul ladzi, lul alif lam syamsiah. Okey, di atas lam ada tasydid, maka kita kena baca jud dekat lul tu ya. Wa yaqulul ladzi, zi sentilkan lidah, dua harakat asli. Nakafaru, ru sini tebal, ra tafkhim ya. Laula, waw di sini sifatnya lin lembut.
Moncongkan mulut tuan-puan. Laula. La di sini panjang 4 hingga 5 harakat. Okey, pertemuan di antara alif mad ini dengan hamzah, maka bacaannya 4 hingga 5 harakat ya. Laula unzila. Nun mati bertemu zai, kita kena masukkan bunyi nun ke dalam zai ya. 50% ya. Disertai dengung 2 harakat. Ya, unzila alayya. Di sini sifatnya lin lembut. Hi ayatum ya a di sini mak badal 2 harakat. Yatum. Okey, tanwin bertemu dengan mim, kita kena masukkan bunyi tanwin ini ke dalam mim disertai dengan dengung ya, 2 harakat idgham ma'al gunnah. Miru rabbi. Nun mati bertemu ra. Masukkan bunyi nun ini terus ke dalam ra tanpa dengung. Ya, idgham bila gunnah. Idgham tanpa dengung ya. Sini idgham ma'al gunnah, di sini idgham bila gunnah. Dua-dua pun idgham, sebab itu dia warna merah kan. Tetapi satu tu gunnah dengung, satu lagi tak boleh dengung ya. Okey, rabbih, ra ni tebal kerana ra baris atas. Dan pada ra ni ada tasydid, berarti ada 2 ra. Jadi dua-duanya baca tebal ya. Miru rabbi. Ba di sini ada tasydid juga kena baca njut, kena ba ada 2 ya. Dan kita berhenti di sini ya. Berhenti di sini tak boleh panjang ya. Tak boleh panjang walaupun ada tanda ekoya ni ya. Sebab dia tidak ada fungsi ekoya ni kalau kita baca berhenti, sebab ada tanda qaf lam ya ni ya. Maknanya sini aulanya kita berhenti ya. Okey. Qul inna Allah. Qul huruf qaf tebal. Jangan baca kul ya, tapi qul. Okey, inna. Wajib dengung 2 harakat. Nallah alif lam syamsiah. Lam di tengah, lam pada lafaz jalallah dibaca tebal. Hayudillu. Huruf dad tebal walaupun baris bawah yudil. Dil ya, bukan yudil, tapi yudil ya, tebal ya. Dan lam di sini ada 2, maka kita baca njut. Humayyasha. Nun mati bertemu ya, kita kena masukkan bunyi nun ke dalam ya disertai dengung 2 harakat ya, idgham ma'al gunnah. Yasha'u mad wajib ya, 4 hingga 5 harakat. Wa yahdi, wa yah di sini hal simpul, di panjang 4 hingga 5 harakat mad jaiz. Ilaihi ya di sini sifatnya lin lembut. Himan, nun mati bertemu dengan hamzah, tak boleh dengung, izhar halqi. Nampak ni, nun ini ada tanda mati. Jelas ya, kalau ada tanda mati pada atas nun ini, maknanya tak boleh dengung. Man anab. Okey, kita berhenti dengan man arid disukun dan juga qalqalah kubra. Ya, mesti bunyi lantun yang agak keras perempuan ya. Man anab. Gitu ya. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Allazi, al di sini alif lam syamsiah. Okey. Zi di sini sentil kali lidah perempuan 2 harakat. Na'a mak badal 2 harakat. Manu nu mak asli 2 harakat. Wa tapa. Huruf ta sini mati di tengah-tengah kalimah qalqalah surah. Jangan tebalkan ta perempuan ya. Jangan baca watat, bukan watat, tapi bacaan dia watapa. Tapa. Satu ta, satu ta, dekat-dekat ya. Makhrajnya dekat-dekat, tapi berlainan sifat. Satu ni huruf sifatnya istifal ini adalah itba' ya. Watapa, watapa, lantun ya. Ma'in, dengung pada nun 2 harakat wajibal gunnah. Qulubuhum, huruf qaf tebal. Qulu, jangan baca kulu, tapi ku tebal ya. Ini menunjukkan hati mereka ya. Qulubuhum. Mim mati bertemu ba, ikhfa syafawi wajib dengung 2 harakat. Bizikrillah ya, bizikrillah. Dan bila kaf ini mati perempuan, kita kena bunyikan hammahnya.
Bizikrillah. Ya, alif lam di sini, alif lam syamsiah, masukkan bunyi ra terus ke dalam lam disertai dengan jud lam, ada dua ya. Dan bila kita berhenti di sini ra sini kena baca tipis ya. Lam di sini kena baca tipis, kena ra baris bawah. Bizikrillah. Ya, kita berhenti dengan mad arid disukun. Ala, la duhakat bizik. Okey, matikan kaf ini kena bunyikan. Bila kaf ini mati kena bunyikan hammahnya. Bizikrillah. Ini sama macam tadi, alif lam syamsiah. Masukkan bunyi ra terus ke dalam lam. Lam ada dua, lam di tengah-tengah, lam pada lafaz jalalah dibaca tipis. Hitapa. Okey, tapa ya. Jangan tebalkan ta tapi tebalkan to. Hitapa ya. Ma'in, dengung pada nun. Nul qulub. Qulub panjang, mad arid disukun, dan juga bila kita matikan ba ni maka kita kena lantunkan dia dengan lantungan yang agak keras, qalqalah kubra. Alhamdulillah, selesai. Ya. Baik, dah ready untuk baca bersama-sama? Okey, sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afaman ya'lamu annama unzila ilaik annama unzila ilaika min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatazakkaru ulul albab. Okay, ini adalah peringatan. Ayat ini peringatan kepada kita ya, orang-orang beriman, bahawa apa-apa yang diturunkan oleh Allah itu sebenarnya adalah benar daripada Allah ya. Hanya orang-orang yang berakal saja yang dapat berfikir. Sebab itu dia kata innama yatazakkaru, maknanya sesungguhnya orang yang berakal itu sahaja yang boleh berfikir ya. Maknanya kalau lembu tu dia ada otak tapi tak ada akal, mana dia boleh fikir ya. Fikir tentang kebenaran inilah ya. Okay, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina yufuna bi'ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladzina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal. Saya punya nafas tak sampai wa yakhshaw ni. Kalau boleh baca sampai sini tapi tak sampai ya. Okey. An yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون
بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق Allahul Azim. Alhamdulillah, kita telah dapat bersama-sama menyelesaikan bacaan kita pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima bacaan kita itu sebagai satu pahala ibadah. Jadi saya mendoakan agar sahabat semua dapat membaca ayat-ayat suci Al-Quran Al-Karim dengan tertil, dengan baik. Semakin hari semakin mantap. Dan boleh menjadi guru tak lama lagi. Boleh jadi guru. Dan sekarang pun ramai yang dalam grup ini rasa saya yang menjadi guru Al-Quran dah. InsyaAllah. Jadi kita tutup majlis ilmu kita ini dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq watawassaw bis sabr. Baik, sebelum saya akhirkan pada malam ini,
ingin saya berpesan untuk besok hari Jumaat. Jadi tuan-puan banyakkan selawat kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau boleh baca sampai 1000 kali, the best lah ya. Dan banyakkan berzikir menyebut nama ya Allah ya Allah, kalau boleh sampai 1000 kali ya. Itu zikir untuk hari Jumaat ya. Dan untuk besok pagi ya, seperti selalu pukul 7 7:05 itu saya akan mula membawa surah Al-Kahfi ya, di page saya Sayyidah Umi Jamilah. Jadi siapa yang nak ikut, nak follow tu boleh ya. Pukul 7:05 gitu ya. Okey, sekian dahulu aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehingga kita berjumpa lagi insya-Allah.